Kita semua pernah rasa kan godaan nak ambil jalan pintas dekat tempat kerja. Tapi pernah tak kita fikir apa sebenarnya bahaya di sebalik keputusan yang nampak macam kecil ni? Jom kita kupas sama-sama. Cuba bayangkan, dah hujung syif, badan pun dah letih, memang fikir nak balik je. Tiba-tiba, nampak ada cara nak siapkan kerja cepat sikit. Tapi, kenalah langkau satu dua langkah keselamatan, mesti pernah rasa kan? Ha, ah, pemikiran macam ni lah, yang nampak macam tak ada apa-apa, tapi sebenarnya boleh jadi punca kemalangan yang serius. Okey, jadi apa sebenarnya harga yang kita kena bayar untuk jimat beberapa minit tu? Jom kita tengok kos sebenar di sebalik godaan jalan pintas ni. Ini bukan cerita rekaan tau. Ini kisah benar. Ada seorang pekerja ni dia fikir, alah kerja sekejap je. Jadi dia tak pakai apa-apa keselamatan. Apa jadi? Akibatnya sangat-sangat teruk. Dia jatuh, cedera parah. Satu tragedi yang kalau difikirkan balik boleh dielakkan 100%. Nampak tak perbezaannya kat sini? Di satu pihak kita nampak macam untung, jimat beberapa minit je. Tapi tengok di pihak satu lagi, kos sebenarnya dia. Berbulan-bulan nak pulih, sakit lagi pendapatan pun hilang. Soalannya berbaloi ke semua tu. Jadi kenapa eh kita buat macam tu? Kenapa kita sanggup ambil risiko? Jom kita cuba faham sikit apa tekanan-tekanan yang buat kita terdorong ke arah pilihan yang tak selamat ni. Okey, bila kita sebut jalan pintas ni, apa maksud dia sebenarnya? Senang cerita, ia bila kita sengaja skip satu langkah keselamatan. Perkataan penting kat sini ialah sengaja. Maksudnya, ia satu pilihan yang kita buat semata-mata sebab nak cepat. Contoh dia ada banyak, ada di sekeliling kita. Tak pakai PPE sebab sekejap je. Pintas guard mesin sebab rasa leceh lambat. Abaikan prosedur lockout slash tagout yang ni bahaya sebab mesin boleh hidup tiba-tiba. Ataupun kita cuma tik je checklist keselamatan tu tanpa betul-betul periksa. Nampak macam benda kecil kan? Tapi setiap satu ni risikonya amatlah besar. Dan kita kena jujur dengan diri sendiri kan? Keputusan ni bukan datang tiba-tiba. Ada banyak tekanan di sekeliling penat bila dah hujung shift, deadline kerja yang makin dekat. Kadang-kadang kita tengok kawan-kawan lain pun buat benda sama. Semua ni sikit sebanyak menolak kita ke arah pilihan yang lebih mudah tapi jauh lebih bahaya. Sekarang, mari kita ubah sikit cara kita pandang peraturan keselamatan. Pernah tak kita terfikir peraturan ini wujud semata-mata nak susahkan kita ke? Sebenarnya, ada cerita yang sangat penting di sebalik setiap satu peraturan tu. Tolong ingat benda ni baik-baik. Setiap satu prosedur keselamatan yang ada hari ini boleh dikatakan ia ditulis dengan darah dan air mata. Ia wujud sebab dulu ada orang lain yang dah tercedera atau mungkin kehilangan nyawa. Mereka dah lalui pengalaman pahit tu supaya kita hari ini tak perlu ulang kesilapan yang sama. Ini bukan peraturan yang dibuat suka-suka. Macam yang dinyatakan ni, setiap langkah dalam protokol keselamatan kita telah ditulis sebagai tindak balas kepada insiden dan kemalangan masa lalu. Peraturan ni macam peta jalan untuk kita kekal selamat yang dilukis berdasarkan sejarah. Baiklah, kita dah faham masalahnya. Sekarang persoalannya apa yang kita boleh buat? Macam mana kita nak jadi sebahagian daripada penyelesaian? Sebenarnya, ada tiga langkah utama yang kita boleh amalkan untuk pastikan kita sentiasa pilih jalan yang selamat. Pertama dan yang paling asas, sentiasa patuh. Ikut je prosedur yang dah ada tu setiap masa, zaman ada tapi. Kedua, jangan diam je. Kalau anda rasa ada cara yang lebih baik, lebih efisien tapi masih selamat, cakap, cadangkan penambahbaikan. Dan yang ketiga, rancang kerja betul-betul. Perancangan yang baik itulah sebenarnya pertahanan pertama kita daripada tekanan masa yang selalu jadi punca kita ambil jalan pintas. Ingat ya. Tak ada deadline atau tugasan yang lebih penting daripada nyawa dan kesihatan anda. Kalau anda rasa tertekan, rasa dipaksa untuk ambil jalan pintas, tolong jangan diam. Bersuara. Okey, sebagai penutup, jom kita ingatkan diri kita balik. Apa sebenarnya sebab utama kita kena sentiasa selamat di tempat kerja? Akhir sekali, cuba fikirkan tentang ni. Fikirkan tentang orang yang tunggu kita kat rumah keluarga kita, orang yang kita sayang. Mereka sanggup tunggu kita balik lewat sikit asalkan kita balik daripada kita tak balik langsung. Inilah sebab sebenar kita bekerja dengan selamat untuk mereka. Sekarang saya dah nak anda ambil masa sekejap fikir balik. Jujur dengan diri sendiri, pernah tak ambil jalan pintas baru-baru ni dan sekarang bila dah dengar semua ni, adakah risiko tu betul-betul berbaloi? Jadi, apa kata kita buat satu azam bersama bermula hari ni? Tak kisahlah betapa sibuk pun kita, betapa remeh pun kerja tu, kita janji akan utamakan keselamatan setiap masa, tanpa gagal. Dan sentiasa ingat pesanan terakhir ni, jalan pintas mungkin boleh jimatkan beberapa minit, tapi keselamatan ia menyelamatkan nyawa. Jaga diri dan bekerjalah dengan selamat.